Subang Alam. Next station, Subang Alam.
berikutnya, wawasan. Next station, wawasan. Berikutnya,
USG 7, stesen pertukaran ke BRT, laluan Sunway. Next station, USG 7, interchange station to BRT, Sunway Line. Thank you.
selanjutnya, SS15. Next station, SS15. Subang Jaya, stesen pertukaran ke KTM. Next station, Subang Jaya, interchange station to KTM. Thank you.
selanjutnya, Ara Damansara. Next station, Ara Damansara. Berikutnya, Lembah Subang. Next station, Lembah Subang.